batuk. Batuk adalah proses semula jadi yang Allah jadikan dari sistem badan kita untuk membersihkan tenggorok dan laluan udara ke paru-paru. Batuk akan membuang bahan-bahan yang menghalang laluan udara. Oleh itu jangan menggunakan ubat yang memberhentikan batuk. Perawatan adalah ditujukan dengan menghilangkan benda yang mengganggu saluran pernafasan supaya badan anda tidak perlu lagi untuk batuk bagi membuang benda yang menghalang itu. Jadi jangan guna produk yang menghalang batuk. Tapi guna sesuatu untuk membuang benda yang menghalang batuk, menghalang pernafasan. Punca batuk, selesema, asma, alahan, bronchitis, COPD. COPD ni chronic obstructive pulmonary disease, masalah paru-paru. Pneumonia, GERD, gastroesophageal reflux disease. Merokok, masalah leher atau tenggorok. Kesan sampingan ubatan kimia. Saran penggunaan produk KML ialah gunakan Bicop dan Mavera. Bicop 2 sudu 2-3 kali sehari dan Mavera 1 sudu atau kedua sudu 2 ke 3 kali sehari.